Convoy, convoy. Kenapa dia, adik? Berapa kali tinggal? Ha? Eh, yang Santa Claus punya kuda tu macam mana dapat? Kena beli ke? Tikang kot? Alah, bangsat. Aku ingatkan dia kan dapat free you. Perah pulak. Yalah, dia terapung macam tu, overcraft. Kereta yang terapung, dia biru. Overcraft pulak, silap. Mamai. Ada orang dalam map ni? Ada. Ya. Yeah. Ni negeri. Banyak negeri. Jahat ping 400 baik aku. Ya, dah pergi orang pergi mana? Convoy, convoy. Oh, jahat ni. Bawah ni banyak minyak. Alright. Alright.
Oh, jangan ambil, jangan ambil. Kau hajar. Aku dah tak ada skop ni. Okay, ambil lah barang lain. Dah tengok mat adik. Tak ada, tak ada, tak ada bunyi pun. Eh, sekejap. Pau, kayu asing. Mana orang, mana orang. Kau tak boleh guna basikal pun ni? Jentak lah. What the fuck? Dia bukan macam apa. Come on man, come on. Apa dia? Okay. Be careful, be careful. Please don't die. And then. Mana lagi enemy ni? Be careful guys. Don't die. Hati-hati semua, hati-hati semua. Wow, jahat tumbuk gitu ya. Serius lah.
from Malaysia? Huh? Where you going, number 5? Where you going, number 5? Oh. Menang itu je. Kurang aja menang itu ya.